daripada Hia Haura Kitchen. Kenapa ada garapu dengan sudu dalam ni? Aku tak order pun. Aku order makan saja tau. I cemburu tau. Okay. Aku order dah ni. Boleh sampai dengan sudu garapu. Okay. Assalamualaikum semua. Saya cemburu tau. Okay, dekat sini sama saya dengan Abang Daud atau Abang D lagi sekali. Kita nak review satu produk lagi. Ini memang-memang dia nya daripada sahabat saya. Okay, daripada Hia Haura Kitchen. Kenapa ada garapu dengan sudu dalam ni? Aku tak order pun. Aku order makan saja tau. Saya cemburu tau. Okay, aku order dah ni. Boleh sampai dengan sudu garpu. Okay, dekat sini. Okay, daripada Hia Haura Kitchen. Okay, dekat sini dia ada 4 menu dalam satu box. Okay, this is we call dinner box 4-in-1, okay? 4 dalam 1. Kat sini ada mi ramen. Okay, biasa buka dulu. Mi ramen. Oh, macam ini. Mi ramen. Okay, dia punya portion memang tak kedekut. Memang tak kedekut. Okay, ni dah satu. Okay, saya letak depan ni. Letak dalam kotak je. Kalau saya cari, okay. And the second one is ini dia Swedish meatball. Dekat sikit kamera. Bagi kamera tu lapor sikit. I cemburu tau. Okay, and the third one. Nombor 3. Oh, kotak ni dah pergi blok aku dah. Kenapa? Okay. And the third one. Okay. Kita ada spaghetti oglio. Tengok, guys. Memang tak terdekut. Okay. Kalau siapa yang perut besar tu, saya rasa makan ni habis. Mana yang perut kecil-kecil tu kan, saya rasa boleh makan 2-3 orang lah. Okay. And the fourth one. Dalam satu combo ni, 4-in-1 ya. Dah kenapa tak buka ni? Allah, kenapa tak boleh buka? Patutlah dia pakai salah pantai. Patutlah susah nak buka. Apa kedekuatnya pakai salah pantai kasi susah nak buka ni? Saya cemburu tau. Okey, kat sini apa benda aku buat sekarang? Kat sini. Ini dia bread lasagna. Siapa penggemar bread lasagna tu boleh try. Ni dia. Okey. Kita okey. Dia didatangkan dalam ni combo 4-in-1 ni nama dia set A. Masih hingus nanti yang masuk dalam. Masih hingus masuk dalam. Okay, ini namakan dinner box 4-in-1 set A. Okay, bau dia. Sedih kan? Saya tak boleh makan lagi. Sama-sama orang yang tangkap kamera ni tengah lapor menggelendor perut dia. Okay, ni dia. Okay, dia punya harga. Okay, ni set A dinner box 4-in-1 set A berharga RM25. Memang berbaloi-baloi guys, berbaloi-baloi. Nak share-share tu boleh share ke 2-3 orang. Okay, jadi kita try dulu daripada Hia Haura Kitchen, daripada sahabat saya Wan tu. Kita nak makan apa dulu Tak, kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bari lana fi marzatana wa qina azabannar. Kebenaran tidak akan menipu papa solat. Kita makan dulu. Tolong tengok saja siapa nak order baru dapat ini. Okay, kita try ramen dulu. Oi! Mi loncat. Kita rasa ramai. Kita tengok berapa hal kita bagi untuk Hia Haura Kitchen ni. Untuk sahabat saya ni. Bismillahirrahmanirrahim.
Dia punya rasa pasti nak pensan. Okay, macam ni, ni ramen dia. Memang sedap, mari tengok. Dia kasi dekat. Memang sedap. Rasa pun okey. Ha, taklah berapa pedaklah dia kita pergi sini pula. Dia lompat sini. Dia lompat sana. Kita pergi sini. Kalau saya makan dua kali, mana sedap? Okay. So, kita letak ni kat tepi dulu. Okay. Kita try out olio ya. Eh, olio pula dah. Itu biskut, bodoh. Spaghetti olio. Kita try yang ni spaghetti sampai olio aku pun melele-lele. Seruput orang tak ada gigi. Apa nak jadi? Semuanya pun tak boleh. FPTB. Apa pun tak boleh. Okay, kita rasa spaghetti oblong. Pakai melilih-lilih gini. Tengok, pakai scarf dah macam chef dah ni. Oh, Merry Christmas. Kita pakai garis lah. Oh, ni dia. Spaghetti oglio. Kau tunggu kedai kopi, aku cuba kemasan kau cium. Spaghetti dia pun sedap. Memang puas hati. Olio dia pun cantik terbaik. Pasal dia pun cantik. Saya letak depan ni dulu bagi kamera. Orang yang nangkapnya menggeletuk-geletuk. Oh, gitu. Aku nak makan. Aku lapar ni, tahu. Okay, kita rasa. Apa ni? Bread lasagna. Ni dia. Bismillah. Dia memang bread lasagna pun. Memang sedap, bosku. Memang sedap. Tak rugi order dekat Dia Horror Kitchen. Okay. Memang sedap. This is the third one. Okay. Kita try yang nombor 4. Ni dia, meatball. Dia punya nama dia Swedish meatball. Okay, kita try satu, tengok. Saya kalau ni, saya suka rasa kuah dia tu. Swedish meatball, bismillah. Sedapnya. Rasa macam terangkat sampai ke langit. Mampus aku. Okey. Dia punya Swedish meatball memang sedap. Dia punya kuah dah sedap. Ni kan daging campur sekali. Oh, meleli-leli. Pandai kamu terjun ke bawah je. Dia punya campuran aduk-aduk ni tu. Okay. Dia buat tu memang sedap. Memang cukup rasa semua. All this four is very very nice. Takut orang bukih aku mah. Aku rasa macam dekat London. Tapi boleh cakap Bangladesh. Okay. Alhamdulillah. Saya boleh bagi ini semua 5 hal juga. Tak boleh bagi lebih. Nanti dia buat lagi banyak, nanti orang tak boleh makan. Saya cemburu orang tampak. Okey, kalau bintang, kalau star, saya bagi 10. Allah, saya sangat terabur. Kalau star, saya bagi 10. Serius. Daripada Dia Horror Kitchen ni, saya boleh bagi 10 star. Okey. Dia punya rasa. Macam ni, okey. Ini untuk set A. Kita ada order 2 set. A dengan set B. Dengan harga RM25. Okey. Kat sini dia ada... mari. Dia datang macam ni. Memang terbaik. Packing dia pun cantik. Alhamdulillah. Terima kasih daripada Dia Horror Kitchen. Jadi sekarang ni, jadi 3 set. Okay. Set A yang ni. Ada spaghetti, ada ramen, ada lasagna bread. Dengan Swedish meatball. Set B pula. Ada lasagna bread. Tercokit dah.
ada ramen, ada cheesy meatball dengan chicken popcorn. So yang set nombor 3, dia ada nasi goreng butter egg. Okay, lepas tu ada chicken popcorn. Sorry, bukan chicken popcorn. Carbonara, nasi goreng butter egg, carbonara, cheesy fries dengan chicken chop. Okay, itu set C. Saya akan try lagi set C pula. Okay. Setiap set ni, setiap satu berharga RM25 berbaloi-baloi tak kan? Berbaloi-baloi tak? Boleh makan dua orang kot. Dua ke tiga orang kot. Banyak ni. Siapa nak bagi? Beli dengan combo, set combo boleh dapat macam ni. Empat jenis menu berbeza. Okay? Sibuklah kau ni. Aku nak cakap kau pun, sibuk nak ada kat depan ni. Kau nak kenapa? Kencing berlari tau. Okay. So, siapa-siapa nak order, dia punya rasa memang best. Kita akan bagi link kat situ daripada Hia Haura Kitchen. Okay? Dengan nombor WhatsApp dia sekali, boleh terus order eh. Terus order. Jangan ni ha. Jangan tunggu lagi. Kita tak boleh tunggu lagi ni. Kamera ni sudah lapar. Perutnya sudah menggerong-kerang-kerang-kerang-kerang. Tangannya pun sudah menggeletar kan. Saya tengok menggeletar sikit macam mana. So. Macam ni memang berbaloi-baloi. So siapa-siapa nak, boleh pergi ke link kat situ. Hia Haura Kitchen. Ataupun terus order melalui WhatsApp. Nanti kita akan tag kat situ terus. Okay? Jangan lupa. Terus order. Pakcik mana-mata. I cemburu tau. Makcik dia sound dah rosak. Aku tak tahu kenapa telinga banyak sumbat ni. Alhamdulillah. Okay, so guys. Order! Ini memang terbaik. Kita bagi 10 star. Gitu. Okay guys. So, jangan lupa. Terus order. Jom, bo amai-amai belalang kupu-kupu. Tepuk adik bandar, kepala banyak kutu. Sila cukup bulu yang keluar gitu. Jangan pincang do. Okay guys, so kita ciao dulu. Okay, bye. Assalamualaikum semua, bye.